bola. Menge bola. Hello, welcome to my video. Hari ni Ju nak masak laksa, laksa pinang ke rasmi. Cuk. Kat. Kat dia. Kat lah. Okey, Ju nak buat laksa pinang. Sekali rasa mesti nak lagi. Ju dah potong sikit-sikit bening Ju ini untuk kuah laksa. Ikan yang Ju dah rebus and then dah buang dah isi dengan tulang. Ni ulam-ulam dengan barang yang nak letak dalam kuah laksa nanti. Ni budina, daun kesum. Ini ulam-ulam dia. Lagi satu ni laksa. Dan Ju beli laksa kering. Ju rendam dulu and then baru kita rebus. Kenapa Ju join Miss Soccer ni? Miss Soccer? Okay, first sebenarnya Ju selalu rasa Ju ni tak cantik. Ju macam rasa Ju ni tak menarik semua. So, saya je nak join beauty contest. So, tengok nak terpilih ke top 12. So, means sebenarnya Ju ada kelebihan sendiri lah. Setuju ke tak ni? Dah terpilih tu, sekarang Ju nak teringin nak menang tak? Top 3 tu memang dah cukup lah untuk Ju. Sebab final sign pun semua cantik-cantik. Ju pun buat Ju sekarang tak yang berapa, 7 rasanya. Ju buat apa ni? Habis ni nak blender chili. Ju masak untuk berapa orang ni? Ju buat 2 kilo ikan. So rasanya 2 hari ke malam tak habis kot. Okay, kalau lah Ju jadi juri kan, antara 11-11 orang kontestan lagi tu. Okay, sekarang ni Ju dah kenal dia orang baik kan? Semua orang? Haa. Okay, dia selalu semua training sama-sama. Okay lah, kalau Ju kena pilih pemenang seorang, Ju pilih siapa? Pemenang? Agak susah sikit lah. Kalau 3 orang boleh kot. Ha? Tiga orang boleh kot. Okay, to be honest, kalau dari segi cantik, Ju rasa semua orang tahu Fiona. Tapi kalau kalau nak tanya keseluruhan, sebenarnya Ju suka Shasha Leong. Sebab Shasha dia ada, Ju tengok dia punya photoshoot, dia punya apa tu, posing. Memang best lah. Teringat American Snack Top Model. Tengok dia punya posing semua. And then cara dia communicate. And, banyak lah. Dia active. So memang kena lah dengan Miss Soccer. Kalau Ju nak kena buang, seorang? Oh, tak boleh. Okay, kalau nak kena buang tu, Ju lah kot. Tak, mana boleh. Ju, Ju pengadil lah. Ju jat. Alah, susahnya. Ini soalan testing ni. Boleh mengundang kemarahan panelis. Hi, I'm Juliana. I'm from Penang. To vote me, type bola space vote space MS. Space J-U-E and send to 32886. Meow.